كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونيات كلام قديم تنزه عن قول وفعل ونياتي به أشتفي من كل داء عند جالي وحيراتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جالي وحيراتي فيا رب مكعني بسر حروفه ونوّر به قلبي وسمعي وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل وصحابتي كلام قديم لا تنزه عن قول وفعل ونياتي ونياتي اللهم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه ونفسي بعدد كل
وسلم سلاما تما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه ونفس بعدد كل ما معلوم لك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك selawat dengan kami sallallahu sallallahu ala muhammad sallallahu sallallahu alaihi wasallam sallallahu Alhamdulillah wa syukurillah. Intahaina nasyid kalam qadim selawat tafrijiyah wa salawatu ala nabiyina al-mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Terima kasih kepada rakan-rakan yang bersama dengan kami, rakan-rakan di Malaysia, rakan-rakan di Indonesia, rakan-rakan di Singapura, rakan-rakan di Thailand, Filipina, Brunei Darussalam, rakan-rakan di Aceh, Batam, Sumatera, rakan-rakan di Saudi Arabia, Bangladesh, Yaman, India, dan juga rakan-rakan yang di seluruh dunia. Terima kasih kerana bersama dengan kami. Baik, insyaAllah kita akan sama-sama berkongsi pada kali ini sambungan surah Al-Baqarah. Ya, surah Al-Baqarah ayat 91 hingga 93. Okey. 91 hingga 93 muka surat yang ke-14, ya. Muka surat yang ke-14. Insyaallah taranum kita pada kali ini 3 taranum, ya. Taranum Ras, Nahwan dan juga Soba. Ras, Nahwan dan juga Soba. 3 taranum insyaallah, ya, sebab ayat ni agak panjang, ya. Jadi kita bersama dengan Kak Long Atirah, Abangah Ashraf, Arifah, Amak Azfar, Adirah, Amar dan juga Ibu bersama dengan kita. Amak Abrar tak dapat bersama, dia masih berada di madrasah, ya. Jadi sediakan dengan Quran masing-masing, mushaf masing-masing. Kita sambung balik program kita. Okey, dan jangan lupa pakat-pakat kongsi, pakat-pakat share. Okey, rakan-rakan kita di Turki pun ada, ramai rakan-rakan kita ni. Okey, seluruh dunia insya-Allah. Jangan lupa kongsikan, jangan lupa sharekan rancangan kita insya-Allah. Okey, kita mula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. 1 2 mula. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا. Okay, 1 2 mula. وإذا قيل لهم آمنوا بما sama-sama di rumah. 1 2 mula. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allahu qalu. Okey, Ahmad cuba. Wa idza okey, sama semua. 1 2 mula. Wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu. Okey,
قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه. Satu, dua, mula. قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه. قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه. الله أمان. قالوا نؤمن بما ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. Satu, dua, mula. ويكفرون بما lagi. Satu, dua, mula. Wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Okey, cuba Kak Long. ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. الله. ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. الله. Okay. Arifah, cuba. ويكفرون بما وراءه. ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. Okay, semua. Satu, dua, mula. ويكفرون بما قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
jawab ras eh. Qul fali. Okey, satu, dua, mula. Qul fali mataqtuluna anbiya. Sekali lagi. Okey. Oh, hidung sumbat. Okey, satu, dua, mula. Qul falima taqtuluna ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده. Ini ras kita masuk. Ras masuk. Nahwan. Walaqad jaa. Satu, dua, mula. Walaqad jaa'akum Musa bil bayyinati thumma takhadtum. Yang berhenti, semua yang berhenti, kenapa? Walaqad jaa'akum Musa bil bayyinati thumma اتخذتم العجل من بعدي. Nampak? Okay, nahwan eh. Ras, kita sambung nahwan. Okay. Na na na. Satu, dua, mula. Walaqad jaa'akum Musa ثم
من تخذتم العجل من بعدي. ولقد جاء ولقد جاءكم موسى بالبينات. Habiskan kat situ je. ولقد جاء ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعدي. الله عمد شوف بينا بالبينة تنهوان. ولقد جاء ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم كساتو و مولا ثم اتخذتم العجل من بعدي وأنتم ظالمون. كيف كده تروس؟ وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم. Ingat tak? Saya tak ingat dah. Itu kan? Wa'il akhazna. Okey, satu, dua, mula. Wa'il akhazna mithaqakum wa rafa'na. Lepas suara tu. Orang kata abang tak lepas suara ni. Wa iz akhadna mithaqakum. Wa iz akhadna. Wa iz akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum. طور خذوا ما آتيناكم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم طور خذوا ما آتيناكم. الله شوفوا ما وإذ
Ibu, mau dicoba? Ibu tak nak bisa. Coba? Enggak bisa. Bisa lah. Okey, sekali lagi sama-sama. Wa'il. Okey. Satu. Kak Long cuba eh. Tak apa, tutup muka. Tak apa. Ah, cuba ramai-ramai. Ni ramai-ramai pun tak nak cuba. Okey, satu. Dua. Mula. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ Boleh buat lagi ni. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ Okay, sama-sama. Satu, dua, mula. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا satu, dua, mula. خذوا ما Selesai, Taranum. Nahwan. Tadi kita ras, Nahwan. Milas. Okey, ni Taranum soba. Wasma'u. Qalu sami'na wa asayna wa ushribu fi qulubihimul ajl. Okey. Kita ambil buku Frihim lah. Qalu sami'na wa asayna wa ushribu fi qulubihimul ajla bikufrihim. Satu, dua, mula. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم الله أمات شبه يبو ليه كيه أمات قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم banyak sangat. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في سكيت
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. الله أمان. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. الله عارفة. قالوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل. Kemana kau pergi? Okay. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Okay, sama-sama. Satu, dua, mula. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به. Okay, satu, dua, mula. Qul bi'sa ma ya'murukum bih. Boleh? Sikit je pun. Okay, satu, dua, mula. Qul bi'sa ma قل بئس ما يأمركم به. Patahan tu jaga. Nampak pendek mudah kan? Sekali lagi. Qul bئس ما يأمركم به. Qul بئس ما يأمركم به. Aman.
Cuba. Qul bi sama ya'murukum bi. Allah. Arifah. Qul bi sama. Qul bi sama ya'murukum bi. Bi. Ada seni, sendi dia. Bi. Qul bi. Gitu. Cepat sangat. Qul bi sama. Qul bi sama ya murukum bi. Bi. Dia ada sendi dia tu. Ha, dia tak boleh terus bi. Ha, dia gitu. Kalau teranglah tengok. Qul bi sama. Qul bi. Ya berhenti. Qul bi sama. Nanti dia sama. Tak apa. Qul bi sama ya murukubi. Sama-sama semua. Satu, dua, mula. Qul bi sama ya murukubi. Okey, kita ulang balik. Qul bi sama ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Boleh kan? Boleh ya? Qul bi sama. Okey, satu, dua, mula. Qul bi sama ya muruku simpan je suara dia. Ya murukum bi qul bi sama. Qul bi sama ya murukum. Oh.
Sadaqallahul Azim. Sekali lagi semua. Sadaqallahul Azim. Okey, Adi Adiro Afirah lah. Apa? Afirah lah. Adirah, nak sebut Arifah. Sadaqallah. Kita tengok ayah lah. Okay. Kita nak pergi dah ni. Ambil tak? Sadaqallahul Azim. Kan? Kan? Sadaqallah. Sadaq. Lepas ni. Sadaqallah. Okey. Nak kata nak ni. Sadaqallah. Sadaqallahul. Sadaqallahul Azim. Tak lepas. Ifa contoh. Ayah, Ifa contoh. Lepaskan suara tu. Tak nak malu-malu. Kan? Sadaqallah. Sadaqallah. Lepas. Sadaqallahul Azim. Sekali lagi. Sadaqallah. Semangat ibu. Sadaqallah. Sadaqallahul Azim. Yeah. Ya. Okey. Amat. Allahumma. Tinggi sangat. Allahumma. Allahumma. Salli salatan kamilatan wa sallim salaman تمن على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال برضائه وحسن الخواتيم والاستسقاء الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه السلام عليك.
Alhamdulillah selesai kita perkongsian pada kali ini. Mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat dan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa kongsikan program kita pada kali ini. Okey, yang mana baik pada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana lemah dan kurang itu daripada diri kami sendiri. Wallahu taala a'lam. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada minggu yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.